Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga berada dalam kesihatan dan keafiatan serta kesejahteraan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Hadis pada hari ini daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha." Wa qala bi isba'ihi as-sabbati wal wusta. Yang bermaksud kedudukanku dan orang yang menanggung ataupun menjaga anak yatim di dalam syurga bagaikan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam merapatkan dua jarinya iaitu jari telunjuk dan jari tengahnya hadis riwayat bukhari di dalam adabul mufrad tuan-tuan dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala menjaga amanah utamanya harta anak yatim ini satu bebanan dan satu tanggungjawab yang besar di dalam agama Islam anak yatim yang bermaksud seorang anak yang belum akil balik dan kehilangan ayahnya utamanya yang bermaksud kematian ayahnya. Ada yang menyebutkan kehilangan itu maksudnya ayahnya yang tak balik rumah, ayahnya yang berpergian beberapa tahun sehingga tidak kembali melihatnya ia tidak termasuk dalam kumpulan anak yatim. Anak yatim dalam hadis ini dimaksudkan mereka yang kematian ayahnya dan belum lagi aqil dan baligh. Jadi Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam Al-Quran wala taqrabu ma yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashdah yang bermaksud janganlah kamu mendekati harta anak yatim, yakni jagalah awasilah harta anak yatim itu dengan cara yang bermanfaat kecuali dengan cara yang bermanfaat dan lebih baik sehinggalah hatta yablugha asyuddah sehinggalah dia sampai ke peringkat akil baligh ataupun dewasa. Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di menyimpulkan dan berkata, janganlah kita, janganlah manusia itu mendekati harta anak yatim, memakannya, meminumnya, menukarnya dalam bentuk untuk menguntungkan dirinya. Maksudnya tidak menguntungkan anak yatim Malah mengambil daripada bahagian haknya anak yatim itu Untuk manfaat dirinya sendiri Kecuali diambil urus oleh walinya harta anak yatim yang tersebut Yang menjadikan hartanya menjadi semakin baik Baik untuk dikembangkan ataupun baik untuk yatim anak yang tersebut Oleh yang demikian, barang siapa yang makan harta anak yatim secara zalim ini ancamannya bukan sahaja ancaman uh, dirotan ancamannya kecil bahkan ia diancam dengan neraka Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman orang yang makan harta anak yatim secara zalim inna ma fi butunihim nara. Sebenarnya mereka ini telah menelan api sepenuh perutnya dan mereka ini wa sa'ira. Mereka ini akan dicampakkan ke dalam api neraka yang menyala-nyala. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak aneh jika memakan harta anak yatim ini dimasukkan dalam satu daripada tujuh-tujuh dosa besar yang membuat dirinya binasa wa aklu malil yatim di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan ijtanibu as-sab'al mubiqat iaitu jauhilah tuan-tuan jauhilah manusia tujuh dosa yang membinasakan para sahabat ini bertanya wahai Rasulullah apakah dosa itu salah satunya adalah makan harta anak yatim secara zalim ataupun secara tidak benar dan secara batil. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perhatian perlu diberikan kepada anak-anak yang kehilangan ibu dan ayah, kehilangan perhatian daripada orang tuanya dan janganlah diambil daripada bahagian mereka secara zalim kerana akhirnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan Maha melihat. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.